Hello guys. Untuk video kali ni kita nak buat Apple Crumble Cheesecake. Untuk layer bawah sekali kita perlukan biskut Digestive 250 gram, gula perang 3 sudu besar, butter yang dicairkan 7 sudu besar. Untuk layer tengah pula, cream cheese saiz besar 500 gram. Kemudian gula perang dan gula biasa 5 sudu besar. Tepung jagung 2 sudu besar dan juga serbuk kayu manis 1 sudu kecil. Essen vanila 1 sudu kecil. Apple merah 2 biji dipotong nipis. Untuk bahagian keras dia pula, roll oat 5 sudu besar. Tepung gandum 3 sudu besar, gula perang 3 sudu besar dan juga serbuk kayu manis 1 sudu kecil. Butter yang dicairkan 3 sudu besar. Untuk bahagian bawah sekali, mula-mula kita blend hancur biskut tadi. Kemudian masukkan butter. Lepas itu masukkan gula. Dan kita kacau rata bahan-bahan semua ni. Jangan lupa sapu butter ya dekat loyang tu, nanti mau loket pula deh. Bila dah gaul semua bahan tu, kita masukkan dalam loyang macam ni. Make sure kita ratakan ya dalam loyang ni. Kemudian kita masukkan dalam oven dan bake selama 5 minit pada suhu 180. Siap dah layer yang paling bawah sekali tadi. Macam ni lah roman lepas 5 minit. Sekarang ni kita buat bahagian tengah pula. Masukkan cream cheese, gula perang dan gula biasa, tepung jagung dan serbuk kayu manis. Lepas tu kita gaul lah bahan-bahan tadi pakai hand mixer. Baru senang. Lepas tu masukkan Essen vanila 1 sudu kecil. Bila dah siap gaul dengan mixer, kita letakkan cream cheese tu ke atas first layer tadi dan ratakan dia. Sekarang ni cream cheese dah rata. Kita susunlah cantik-cantik apple yang kita dah potong tadi tu. Untuk bahagian keras pula, kita campurkan roll oat, tepung gandum, gula perang dan serbuk kayu manis dan juga butter yang dah dicairkan.
Bahan-bahan keras tadi pun dah siap gaul. Kita taburkan atas apple yang dah susun-susun tadi tu sampai tutup semua apple tadi. Kemudian kita bakar selama 40 minit pada suhu 180 juga. A few moments later. Kalau boseh macam ni gapu, dah masaklah tu dalam Sekarang ni, jom kita potong and rasa sedap ke tak. Tapi sebelum potong ni, letaklah dulu dalam fridge bagi dia sejuk dulu ya. Cheesecake macam ni, sedap makan sejuk. Terliur tengok Selamat mencuba. Jangan lupa like, subscribe and share ya. Thank you guys.